Yo, dengar sini luahan hati kami, suara rakyat yang lama dah pendam. Pasal seorang menteri apa legasi, sistem pendidikan makin kelam. Fadlina nama kau atas kerusi itu, apa kau sembang? Dasar kau semua tunggang langgang, tiap langkah sumbang. Kami pun naik menyampah. Mula-mula kau cakap, raikan semua yang cemerlang, jangan sanjung saya ulang. Konon nak adil tak ada kasta, semua budak sama kau payung. Tapi bila sampai masa Resul SPM keluar apa macam, anak kau skor ratam satu Malaya, kau canang macam champion. Mana pi prinsip kau? Kata-kata manis dulu dah telan, muka talam terang-terangan. Hipokrit punya menteri pendidikan. Saya ulang, kau menteri paling gagal dalam sejarah ini, hakikatkan. Saya ulang, tiap tindak tanduk kau, tiap butir kata hanya buat kami sakit mata. Dari lencana bendera sampai I love you PMX, semua kau tim. Bab membodek Perdana Menteri, kau nombor 1. Tapi untuk rakyat kau paling gagal. Saya ulang, kau peka ke ini suara kami yang dah nazar. Baik kau turun dari tahta sebelum pendidikan negara hancur berderak. Isu bendera, kononnya patriotik kau nak semai. Lencana jalur gemilang, kad baju budak kau wajibkan semua pakai. Megah kau cakap lambang negara, tapi KPM sendiri boleh kantoi. Buku panduan kau bagi, jalur bendera pun kau kira failure. Macam mana nak ajar budak hormat kalau kau sendiri pun ke laut? Benda asas macam ni pun boleh silap. Satu kementerian apa habuk pun tak tahu. Lepas tu kat sekolah kau ajar apa? Adab ke ilmu ke cara bodek kuasa. Suruh budak-budak laung happy birthday PMX. Kepala otak apa siap pakai we love you. Kau ingat sekolah tu pentas wayang kau guna budak mentah. Untuk agenda politik kau memang licik siot. Kau menteri paling gagal dalam sejarah ini, bukan fitnah, ini fakta. Tiap tindak tanduk kau, tiap butir kata hanya buat kami sakit mata. Dari lencana bendera sampai I love you PMX, semua kau tim. Bab membodek Perdana Menteri, kau nombor 1. Tapi untuk rakyat kau paling gagal. Fadlina, kau peka ke ini suara kami yang dah nazar. Baik kau turun dari tahta sebelum pendidikan negara hancur berderak. Kezara, satu negara berduka, slogan nanti boleh kau laungkan. Kau datang hospital tunjuk muka, lepas tu apa tindakan kau jalankan? Satu nyawa budak hilang, kau cuma pandai tabur simbang kosong. Kami tanya, kenapa kau belah awal? Ada benda lagi penting dari nyawa orang. Dan bila otak kau fikir pasal hak siapa sebenarnya kau belah? Budak perempuan trauma kena rogol, masa depan dia kau hancurkan selamba. Tapi si perogol selamba kau bagi jangan ambil SPM, sebab bukan anak kau yang kenakan. Senanglah kau buat tak faham. Mangsa menggigil dalam trauma, pemangsa sedap dalam Dewan Periksa Adil. Ke macam tu Fadlina, mana letak nilai kau sebagai manusia? Memang kau cemerlang, kami mengaku. Cemerlang babodek PM dengan ucapan I love you. Masa depan kami kau campak ke longkang. Tapi sebagai menteri pendidikan, kau memang gagal. Total kau gagal. Setiap saat kau atas kerusi itu, satu lagi titik hitam dalam sejarah Malaysia. Fadlina, kami dah jelak Fadlina. Better kau berambus, letak jawatan lagi kami aman. Sejarah akan tulis nama kau terpahat.